masukkan margarin 1 cawan. Ini margarin pelangi je. Lepas tu gula 3/4 cawan. Kurang manis. Yang ni masukkan pula 2 sudu besar santan dengan secubit garam. Masukkan pula 1/4 cawan tepung dengan 1 sudu kecil baking powder. Kacau lagi. Ini proses kaut balik. Part akhir masukkan nyok yang warna-warni tu. Kemudian bolehlah masukkan dalam loyang yang telah digrease.